Itu pendapat dia. Ada kecuaian. Tetapi saya bertindak selepas dinasihat oleh pegawai-pegawai. Dan pegawai-pegawai itu dulu dilantik oleh Apandi. Kita angkat Apandi jadi chairman. Dia ni bias. Dia ada conflict of interest. Sepatutnya angkat orang lain lah. Walaupun demikian, kalau dia nak bawa pergi ke court, to go to the court again, the international court, let the international court decide. 13 Oktober, Jemaah Menteri diberitahu kemungkinan berlaku kecuaian dan kekilafan oleh Tun Dr. Mahathir terhadap tuntutan kes Batu Putih. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam kenyataan memaklumkan Jemaah Menteri dimaklumkan oleh pasukan petugas khas dalam kes itu, Tun Dr. Mahathir mungkin membuat kesilapan untuk tidak meneruskan permohonan semakan dan pentafsiran penghakiman pada 11 Jun 2018 melibatkan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubi Selatan. Dalam pada itu, Tun Dr. Mahathir berkata seharusnya negara menerima keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Keadilan Antarabangsa atau ICJ. Bagi saya, kita bagi janji dengan Singapura, kita akan terima apa saja keputusan yang dibuat oleh mahkamah. Lepas itu bila mahkamah buat, kita tak boleh tolak. Kita dah janji. Semacam dengan Pulau Ligitan dan Sipadan, Indonesia tak boleh tuntut pasal dah putus boleh call. Kita agree from the very beginning, kita boleh pergi court kalau kita bersetuju keputusan court akan diterima. Sekarang ini kita nak tolak, itu not keeping to our promise lah. Pada 2008, ICJ memutuskan Batu Putih adalah milik Singapura, Batuan Tengah kepada Malaysia dan Tubir Selatan kepunyaan negara di perairan wilayah tempat ia berada. Jun 2017, Malaysia memohon kepada ICJ untuk meminta tafsiran penghakiman itu. Pada 2018, Kerajaan Pakatan Harapan bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir menarik balik permohonan untuk membatalkan keputusan ICJ yang menganugerahkan bidang kuasa undang-undang Batu Putih kepada Singapura.